Ya, memandangkan saya diberi peluang untuk buat ialah ucapan maaf ni kan. Saya ingat mungkin ramai jugalah orang yang nak disenaraikan tu. Tapi saya sebutkan antara yang saya boleh fikirkanlah. Ialah sepanjang 14 tahun saya dah terlibat dalam industri ini, saya telah bekerja dengan ramai jenis orang. Dengan banyak jenis kelompok macam-macam. Jadi pastinya dalam sepanjang waktu tu ada je perbuatan yang mungkin menyentuh orang, yang mengguris perasaan, yang mengecilkan hati. Jadi keutamaan yang saya berikan adalah pada mereka-mereka yang saya tak kenal, yang mungkin saya jumpa sehari je semua hidup, sekali je semua hidup. Sebab tu saya tak ingat dan saya tak boleh jumpa lagi. Tapi pasti je saya faham ada je yang mungkin secara tak sedar ataupun sedar saya telah terguris perasaan diorang kan. Jadi saya nak mengambil kesempatan ni untuk memohon maaf daripada ujung rambut sampai ujung jari kaki. Dan sekiranya ada bahasa saya yang kurang enak ataupun ada perbuatan saya yang menjelekkan, saya secara ikhlasnya memohon maaf lah. Dan saya juga nak mengambil kesempatan ni untuk ialah memohon maaf dan ampun kepada kedua orang tua saya yang jarang saya jumpa atas tuntutan kerja sebagai seorang pembikin filem. Ini antara orang kata setback ataupun kekurangan seorang pembikin filem kena terima. Sebab bila kita bawa status seorang pembikin filem tu, anak-anak dan isteri, keluarga juga terpaksa mengikut sebagai keluarga seorang pembikin filem. Sebab jadual bekerja kita orang berbeza kan? Disebabkan saya dah sampai ke peringkat tu, saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk memohon maaf kepada isteri saya, Norbai Zura Sabri. Saya ingin memohon maaf dan ampun kerana sering saja pulang kerja lewat. Banyak waktu yang tak dapat diluangkan bersama anak-anak dan isteri. Tapi insyaAllah, kalau dapat saya kecapi kejayaan ni, saya akan ganti balik semua waktu-waktu yang kita terlepas tu. So, doakanlah kejayaan suami you ni. And I harap insyaAllah as we grow older, kita akan lebih saling percaya, mempercayai dan sayang menyayangi, lebih akrab insyaAllah. Dan selain daripada itu, saya juga ingin memohon ampun dan maaf kepada semua peminat-peminat saya. Mungkin sahaja ada perkataan-perkataan saya yang orang kata terlepas di laman-laman sosial, di Twitter ataupun Facebook. Saya minta maaf banyak-banyak dan saya harap anda semua akan terus memberi sokongan dan dorongan kepada saya. Sebab saya janji, selagi saya hidup, selagi saya bernafas, saya akan cuba menghasilkan yang terbaik untuk anda semua, insyaAllah. So, setelah panjang lebar saya bercakap ni, saya harap kita semua boleh kira kosong-kosong. Penat kalau tak bercakap. Alright.